来来看。上吧上吧上吧上吧。啊对。了解了。Same message， 什么也 same 了。有，看那个。哦 ，What the fuck？ Skype， 啊不不用。Kau nampak? Kau nampak? Aku pakai Ryzen dengan Our mission is to destroy a battery of AA guns that's shooting down our bombers. But we have to push through enemy territory and take out those guns before Kraut reinforcements arrive. Capture that command post to get intel on Kraut defenses. Ada bot. Kau nampak aku punya terang tak? Casing mini Zotac 2006 2006 atau 2007 2006 2006 dapat. Dia tak TI mahpau gila kot. Ni Zotac mini ni sama dengan Founder Edition. Kira sama dengan GTX 1080 yang first kali. Tuan tapi ok je lah, tak ada lah.
왜 나가네? 내리. 야. 나 tahu salah aku ke. Aku try main sorang-sorang. Tidak, tidak guys. Entah tak sebab aku stream tak main babi. Mierda! Team Deathmatch. Stay wary. Pick your shots. Enemy taking heavy casualties. Push through. Dia tak dapat detect dulu aku try macam mana. Sekejap. Aku try list dulu. Aku try put game ni sekejap.